Assalamualaikum. Saya Nur Ashikin daripada Melaka. Nak sharing pasal Ejisera ni, penggunaan Ejisera ni. Saya kenal Ejisera ni melalui sahabat saya, Fiza. Mula-mulanya saya berminat juga nak makan Ejisera ni. Bila dia kenalkan saya pun try untuk diri saya dululah. Saya makan. Lepas tu tumit kaki saya yang selalu sakit berkurangan dalam masa 3 hari. Lepas tu saya perkenalkan pula dengan ayah saya yang kecil manis, tak pernah turun-turun sampai tak pernah turun daripada belas-belas, tak pernah turun. Bila saya kenalkan pada ayah saya, dia makan dalam satu kotak tu, dia bagi 2 dengan mak saya. Dia pergi cek kecil manis dia turun dalam 6.0. Pun rasa benda Ejisera ni rasanya macam terbaik lah untuk diri saya dan keluarga. Dan saya selalu bagi anak saya yang selalu batuk, demam. Bila saya bagi ni, dia macam kurang lah. Kadang dalam sebulan tu kadang 2 kali demam, batuk, sesama. Selepas saya bagi Ejisera ni dah berkurang, dah jarang lah. Lagi satu saya nak share. Kan sekarang ni suami saya bekerja di kilang yang berisiko tinggi dekat Melaka ni, yang berisiko lah, yang ramai pekerja-pekerja yang positif. Bila kawan-kawan dia ada yang positif 2-3 orang. Lepas tu saya bagi dia AG-Pro ni. Alhamdulillah, kawan dia ada yang positif. Tapi suami saya dah 2 kali dah 2 kali swab. Alhamdulillah dia tetap negatif. Jadi saya sarankan, gunalah ni. Musim-musim macam ni lagi virus ni, alhamdulillah dia bolehlah membantu kita, imun badan kita. Itu je lah saya punya kongsian.